Seramai 23 orang ahli Dewan Undangan Negeri Kedah Darul Aman telah hilang kepercayaan terhadap kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Mukris Mahathir selaku Menteri Besar Kedah. 23 ahli Dewan Undangan Negeri yang saya sebutkan tadi ialah 15 daripada PAS, 2 daripada Barisan Nasional, 2 bekas ahli PKR yang telah keluar parti tengah hari tadi, dan 4 ADUN Bersatu. Dengan kehilangan kepercayaan ke atas kepimpinan tersebut, maka Kerajaan Pakatan Harapan Kedah telah jatuh dan hilang keabsahan kuasa selaku Kerajaan Negeri Kedah berkuat kuasa serta merta. Justru itu, atas kesepakatan bersama, 19 daripada 23 ADUN yang hadir pada hari ini bersetuju untuk membentuk Kerajaan Negeri Kedah yang baru atas nama Kerajaan Perikatan Nasional.